denda tidak melebihi RM1,000 atau dipenjara tidak melebihi 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Itu tindakan undang-undang kepada umat Islam di Kedah yang didapati tidak menunaikan solat Jumaat 3 kali berturut-turut. Ia akan dikuatkuasa mulai 1 Jun ini. Undang-undang tersebut dikuatkuasakan di semua 11 daerah di Kedah membabitkan 568 masjid. Aduan boleh dibuat dengan mengisi borang aduan dan mengemukakan bukti kukuh terhadap pelaku sebelum boleh didakwa. Waran tangkap bakal dikeluarkan sekiranya mereka gagal melangsaikan denda dan gagal hadir ke pejabat agama bagi memberikan keterangan.